Pedas tak pedas aku tak tahu lah. Tapi nampak sedap. Malam-malam lapar, nasib baik ada barang ni. Ramen kari ori kampung. Ini halal tau, halal. Dia tak perlu masuk dalam microwave tau. Dia letak air saja. So dia macam ni lah. Okay, belakang. Sekejap. Dia macam ni. Ini lah. Ada barang ni, korang tak perlu masukkan ke dalam microwave ke apa-apa, tak payah. Heating pad. So buka. Ni dia punya noodle ni. Singsangi Food. Debak Ramen Sari. Maggi. Ni perencah. Taruh ke dalam. Satu lagi paket. Okay, letakkan air. Sampai line sini ada dah satu line kan. Kalau tak cukup, korang tambah satu biji telur. Macam ni. So ni heating pad lah. Ini yang penting sekali. Korang letak macam ni. Okay, air sampai sini saja. Ni heating pad. Korang letakkan air. Okay, cukup dah. Nanti dia akan panas. So korang just tutupkan. Ush, letak ke dalam. Dengar tak bunyi? Cepat tutup. 15 minit lah. Tak payah letak microwave. Gunung api. Dia semakin panas tu. Pedas tak pedas aku tak tahu lah. Tapi nampak sedap. Wah, pedas. Itu heating pad lah. Telur pun masak tengok. Dia macam Korean ramen lah. Dia punya Maggi tebal. 국장님, 저희 아빠 2009년에 Seorang makan tak habis. Dia punya portion memang banyak. Share-share dengan isteri. Tengok mulut aku. Steam lah.